kerja dia adalah tukang kerja dan tagline dia Happy Faraid ha, di TikTok ya nama Ustaz Ustaz Salah Uti dah dia Okey Soalnya nak tunjuk Oh. Wasiyat Perkataan wasiyatun Wasiyatun Boleh tak ada Sepatutnya wasiyatun, wasiyatun. Ya. wasiyatun. Ada sabdu ya? Yeah. Ha, wasiyatun Ah bukan wasiatun wasiyyatun dalam dalilnya min ba'di wasiyyati yusibaha aw dayn dengan sedekah wasiyyatun pada lorah pada bahasa maknanya menyambungkan sesuatu perkara dengan perkara yang lain menyambung satu perkara dengan perkara yang lain itu panggil wasiyyah Orang nak mati bagi wasiat dia menyambungkan akan legasinya kepada leluhur oh, nenek dan nenek moyang pula kepada keturunan dia. Kan? Ha cucu anak lah, tanya benda uh, tu nak sampai nak wasiat kepada kami ha, nak panjang-panjangkan nak nak sambungkan kepada kami legasi legasinya ha, itulah yakni berpesan perkara dengan uh, yakni berpesan minta buatkan sesuatu untuk sesuatu ya contoh nak dekat idul adha dah uh, ayah kamu kalau ayah mati duit tinggal apa ni buatlah uh, korban ha tu siaplah tu ya uh, berpesan minta buatkan sesuatu untuk sesuatu dengan makna ini perkataan al isau Termasuk dalam perkataan wasiat Seperti berpesan minta jagakan anak Atau minta bayarkan hutang dan sebagainya Ada kata anak, dia kata kepada Kak Long kan Dia ada anak bongsu Kecil lagi anak dia sekolah rendah Dia kata, Kak Long kena jaga anak ni kalau mak mati Kan, ha, betul ya Atau, ayah kata dan bayar kota abah ni ada dengan sekian-sekian manusia tu dalam rm ringgit abah ni tak lama dah kan sedang keputusan dia ya kan ha jadi tu jadi wasiat <tuh> kepada waris manakala maknanya pada sudut syarak pada syarak tidak termasuk kata isha iaitu mendermakan ini dalam sudut uh, pelajaran kita kita para, para, para eid, ya? Ha, tadi lebih pada o umum ya. Ha, wasiat dan isyak itu ha, kalau dinisbahkan perkataan isyak lebih umum. Contoh tolong jaga kanak, tolong bayar hutang. Tetapi dalam bab kita ni ya, wasiat di sok syarak dan pelajaran sub topik fara'id ni tidak termasuk isyak iaitu cerita tentang Mendermakan hak kepada sesuatu kebajikan yang disandarkan atau yang digantungkan selepas mati. Seperti seseorang berkata, ni si matilah, bakal mati. Ni dia, dia kata ini. Saya berwasiat Ini dalam bahagian tertinggalan dia ya. Untuk Zaid bagian-bagian banyaknya daripada harta saya. Maksud kalau saya mati, Zaid dapat sekian-sekian harta saya. Tetapi harta tersebut jangan lebih daripada berapa? Satu per tiga. Ya? Kalau saya mati, abah khabar, saya bagi kepada Zaid tu. Ya? Sekian-sekian. Tapi jangan lebih daripada satu per tiga. Atau, contoh lain. Saya berwasiat untuk masjid itu bahagian-bahagian daripada harta saya. Yang ini maknanya lepas mati. Ya, dia kata dia bagi pada masjid. Tapi jangan, semua tak boleh. Sebab pada waris dia ada hak. Tak boleh. Dia jangan lebih pada satu per tiga. Nanti bila abah mati, anak-anak menunggu-nunggu dan menagih harta pusaka. Betul? Tanya, berapa kita dapat? Tak dapat satu sen. Apa wasiat semua ke masjid dia kata tak boleh. Itu oleh itu syarat menentukan maksimum wasiat hanya satu Pertiga saja sahaja. Ni yang satu pertiga tiga maksimal. Maknanya selepas mati ni nengok, nengok, nengok nota kaki. Ada maknanya selepas mati tengok nota kaki lima. Sandarannya sebelum ijma' Ijma' mana tak ada ulama' yang tak setuju tentang Pensyariatan wasiat ni Semua pakat setuju tu panggil uh, ijma. ijma' ulama' Macam semayang Ijma' ulama' Puasa di siang hari bulan Ramadan ulama' Tapi sebelumnya ada Ada uh, apa? Ada dalil iaitu aqimus Salah dan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus kalau dalam bab wasiat ni sebelum daripada ijma ijma tu ialah iyalah memang ijma ulama lah tentang pensyariatan apa wasiat ni tapi ada dalil daripada al-Quran dan ha, hadis kias yes, adalah sebab jelas dalam Quran dan ha, hadis ada dalam al-Quran, ada dalam hadis sunnah dan ada dalam ijma dalil dia ya. Yeah. Di firman Allah taala, mim ba'di wasiyati yusi biha au Tengok ijaz wasiat yang sebenar ada sabdu. Surah An-Nisa ayat 11. Artinya dibahagikan pusaka selepas wasiat atau dibayar hutangnya. Okey. Dan hadis-hadis seperti hadis Ibnu Majah Al-mahrumu man huriman wasiyatu artinya yang dikatakan orang yang kempunan daripada mendapat pahala itu adalah orang yang tiada me, berbuat wasiat sebab itu penting buat wasiat ya kepada orang yang mati kena buat wasiat siap-siap ya jadi nabi kata al mahrumu yakni orang yang mahrumu minal minal minas orang yang terhalang daripada mendapat pahala adalah orang yang Tidak berbuat wasiat Kena buat wasiat sebelum mati Ya Kena buat wasiat sebelum mati Nanti tak dapat pahala Anak Anak-anak uh, kita Ditinggalkan Berkucar kacil Disebabkan kita tak cakna Ya hmm. <tuh> Saya ulang ayat di atas tu Maknanya lepas mati Kalau dia mati nanti Belum mati lagi Janganlah ambil harta dia dia tak mati lagi dia mati bau valid uh, ha, bau on selalu ya ha, sebab itu kadang-kadang ada berlaku macam cerita orang putih dia bunuh <laughs> dia cepat dapat harta kan ya? dia bunuh ayah dia okey dalam syariat kita kalau mana-mana waris membunuh ayah disebabkan nak harta wasiat tu segera dapat di tangan dia tak boleh dapat ya dia panggil mani'un syar'iyyun terhalang esok syarak. Orang yang bunuh ayah terhalang daripada mendapat wasiat. Ya. Ha. Mana lepas mati tetapi jika ia menggunakan perkataan lain daripada wasiat mustahak disebut lepas saya mati. Ha. seperti katanya beri kepada Zaid bahagian-bahagian lepas saya mati ini pun wasiat juga. Uh, wasiat juga namanya. Kalau katakanlah maksudnya adalah dia tak guna perkataan wasiat. Tetapi dia menyebut perkataan menunjukkan selepas dia mati pun tu'atabar <coughs> uh, wasiat juga. Apa bezanya ay ayat ni dengan ayat sebelumnya? <coughs> ayat yang sebelumnya dia guna perkataan wasi wasiat. Tapi tak guna pun perkataan lepas saya mati. <coughs> yang pertama dia kata saya berwasiat untuk Zaid bahagian banyak daripada harta saya. Tak ada dia sebut lepas saya mati. Sebab dah mafhum dah, maklum dah. Kalau wasiat tu mesti lepas ma mati. <coughs> Ataupun uh, contoh yang kedua dia kata <coughs> saya berwasiat untuk masjid bahagian harta saya. Tak ada pun kata lepas mati. Ah eh, mafhum dah kalau wasiat tu memang lepas mati. Jadi dia menggunakan perkataan wasiat. Okey. Pada contoh yang ketiga, dia tak ada guna perkataan wasiat cuma dia kata lepas saya mati pun dia anggap kategori wasiat juga contoh dia kata <coughs> beri kepada Zaid ada dia kata saya buat wasiat ada mi mana ada mi yang last sekali dia kata beri kepada Zaid dia tak ada kata saya wasiat kepada Zaid, tak ada. Tetapi apa indikator kata ini adalah wasiat? Selepas, selepas saya mati. Bila kata selepas saya mati, ah ha, confirmlah ini nama wasiat. Kalau dia tak kata, okey beri kepada Zaid a uh, 20,000 ni, bukan wasiat. Hari ini juga bagi tak tunggu orang mati. Ya. Yeah? Ha, itu kau wasiat, kita mati lagi. Ya. Yeah? Nah, tapi kalau dia kata, beri kepada Zaid Tapi dia tak sebut, saya wasiat kepada Zaid, tak ada Masalah, dia sebut, selepas saya mati Bila sebut, selepas saya mati Maka, faham di situ Itu wasiat nah, Contoh yang pertama dan kedua tadi Dia wasiat, tapi dia tak kata Selepas saya mati Bila sebut, selepas saya mati Mampumlah wasiat kan Jadi dia sebut, kata wasiat nah, Itu maknanya, maklumlah, makpumlah Itu memang mati, cerita nak mati nanti bagi ada contoh yang ketiga Beri kepada Zaid selepas saya mati Pun faham itu hukum wa wasiat Walaupun dia tak ada kata Saya berwasiat Boleh? Sebab dia kata Selepas saya ma mati Adalah rukun wasiat itu empat perkara Pertama Musim Iaitu orang yang berwasiat Arwah abahnya tu kan Ruang maknya, atuknya dipanggil musim Orang yang atau pihak yang diwasiatkan, orang atau pihak itu masjid, contoh kalau mati nanti, satu per tiga harta saya, kata jutawan itu lepas ke pondok Zawiyah Kiswa. Saya berkata, yahoo, orang kaya mana ni yang wasiat pada pondok Zawiyah Kiswa. Ya, apa satu per tiga dia? Tiga puluh juta, dia kata. Wah, sejuk syukur saya ya. Tak ada gaduh-gaduh kutip -gaduh semua dan difitnah di sana dan sini. Ya. Yeah. Apa orang kaya tu bagi saya? Satu per tiga. Satu per tiga berapa? Tiga puluh juta. Yahoo! Uh, ya. Yeah. uh, kita tak ada main kripto lah. Eh? Ya? Uh, orang main kripto. Uh, nak, nak, jadi kaya untuk dia mudah uh, bina masjid. Yang kedua Orang yang orang yang orang yang orang atau pihak buang yang orang atau pihak pihak contoh pondok sabiah kiswah masjid surau balai raya ha, ikutlah yang diwasiatkan kepadanya disebut musan lahu musin orang yang berwasiat musan lahu orang yang diwasiatkan okey benda benda atau barang disebut dia wasiatkan dia sebut dia panggil musam bihi harta dia lah harta dia ha. saya berwasiat pada pondok zawiyah kiswah satu per tiga harta saya saya pun yahoo tu saya tengok apa harta dia tak ada Ustaz ah ha. macam mana dia boleh wasiat harta pun tak ada cis ha. mana wasiat macam ni tak balik ni harta pun tak ada dia kenalah ada harta kan barulah boleh wasiat kan harta pun tak ada hmm. yang keempat Sirah Dia panggil Apa yang sirah? Uh, ha, ucapan Wasiat tersebut Ya <coughs> Ijab dan kabulnya <coughs> Ya yeah? Ijab dan kabulnya Sarah Ya yeah. Sareh. Nanti dia ada Sarah atau kina Ya yeah. Sama macam Bab-bab yang lain Bukan ada Sarah Dia ada Ijab dan kabul Sirah tu tulis itu Ijab kabul Eh, saya ingatkan uh, apa? Uh, nikah dia ijab kabul lah. Serah lah tu. Ha, dah wasiat pun ada ijab kabul. Ha, ni insyaAllah kita akan bincang uh, sah wasiat. Itu yang pertama ya. Eh? Tulis itu syarat sah. Tulis itu syarat sah. Dia lepas rukun. Dia gini flow dia. dia. lepas rukun. Rukun satu, dua, tiga, empat. Yang ni dia ada gini pula. Ah. Ini panggil syarat sah. Syarat sah musim. Syarat sah musan Syarat sah musan bihi. Syarat sah sirah. Adik tu cara baca fiqah ya. Mula dia pergi rukun dulu dia bagi pang, pang Ha. Rukun empat. Nombor satu tu adalah Terus itu syarat sah musib. Ni. Hmm. Dia eh, tak pula. Pulis, tulis pula. betul tu Syarat sah musib. Tulis nombor satu tu syarat sah musib. Syarat sah orang yang mewasiatkan. ada adalah. Satu, dua, tiga. Nombor dua tu pula syarat sah musanlahu lahu. Nombor, nombor dua. Nombor tiga pula syarat sah. Betul. bihi. Syarat sah silah. Ha, gitu cara fiqah. Kan? Lepas rukun-rukun-rukun, setiap rukun tu dia ada bagi pula syarat sah Alah Berhati-hati pada uh, uh, semayang lah ni, ada tiga rukun semayang Antaranya Membaca Al-Fatihah Okey, apa syarat sah baca Al-Fatihah? Ada berapa? Empat belas Kan? Apa syarat sah takbiratul ihram? Ada enam belas Kan? Macam tu pula Ya? Okay. Okey, insya-Allah kita akan sambung syarat sah musim. Orang yang berwasiat tu ada syarat. Kalau tak cukup syarat sah ni, ya, maka tak sahlah wasiat dia. Gila ke kan? Okey. Jadi ha? waris ha? tak ha? waris. Itu kita akan bincang nanti ya. Wasiat kepada orang, ya. Yeah. <tuh> ahli waris. Hmm. Ahli waris dia ada peruntukan faraid dia. Wasiat ya. ni kepada